Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahdihi Wa ahtada bihadihi Wa astanna bi sunnati ila middin Amma ba'd Pelajaran kita dalam kitab Riyadu Salihin Riyadu Salihin Taman orang-orang yang saleh. Kitabul Fadail kitab yang menyebut tentang kelebihan sambungan pelajaran kita dalam bab yang ke-213 bab ustihbabi qiyami ramadhan wahuat tarawih bab sunatnya bangun malam berdiri malam di bulan ramadhan untuk mengerjakan salat sunat tarawih alhamdulillah alhamdulillah Allah Subhanahu taala syariatkan kepada kita bulan Ramadan berpuasa di siangnya dan berdiri pada malamnya melakukan salat sunat. Hadis yang ke 1187. 1187 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam qala Man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufr lahu ma taqaddama min dhanbihi muttafaqun alayh Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu masyhur nama dia Abdurrahman bin Sakhr dia masyhur namun Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Barang siapa berdiri melakukan salat di bulan Ramadan malam Ramadan kita bangun bersalat kerana didorong oleh keimanan ha, bukan bangun ni kerana orang upah bukan bangun kerana nak tunjuk pada orang bangun semata-mata imanan beriman pada Allah wahtisaban dan keinginan untuk memperolehi keredaan Allah ha, dua syarat syarat yang pertama kita berdiri beriman yang kedua mengharapkan pahala ghufira lahu ma taqaddama min zambihi maka diampunkan baginya dosa-dosanya yang telah terdahulu Allahu akbar besar tak besar kelebihan besar besar kelebihannya orang yang berdiri pada malam Ramadan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim لسامبر بن وعنه رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم فيه بعزيمة فيقول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه مسلم dari Abu Hurairah lagi radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggalakkan seorang itu supaya mengerjakan salat pada malam bulan Ramadan. Nabi beri galakan tanpa menyuruh orang itu dengan azimah yakni dengan bukan dengan kewajipan. Jadi tengok ni. Kenapa Imam Nawawi rahimahullah bawa dua hadis yang sama ya ceritanya tapi dalam riwayat yang kedua ni ada tambahan tambahan yuraghibu bi ghairi azimatin ha tengok nabi galak suruh buat tapi bukan wajib yakni kita kena berdiri yang sunat wala macam mana pun kata ulama bermula bila bermula dengan salat isyak salat isyak kemudian terawih kemudian subuh jamaah dua waktu fardu diiringi dengan salat tengah ha, tengok lebih kelebihannya apa jadi maka fayaqulu barang siapa berdiri bersembahyang dalam bulan ramadhan kerana didorong oleh keimanan dan keinginan untuk memperolehi pahala kerajaan Allah maka diampunkan baginya dosa-dosa yang terdahulu tuan-tuan ha, tuan -tuan, tandalah dekat kitab kita kita tandalah dalam kepala kita tandalah di mana-mana saja yang kita boleh tanda bahawa memadailah dua hadis yang sahih ini sebagai galakan untuk mendirikan salat pada malam Ramadan cukup tak cukup? cukup tidak perlu lagi kita sebarkan hadis palsu hadis palsu yang telah diputuskan oleh ulama bahawa hadis ia menyebut kelebihan salat terawih setiap malam Ramadan malam yang pertama dapat itu malam yang kedua dapat ini malam yang sampai 30 itu hadis palsu siapa dia sebar orang ini dia berdosa kerana hadis itu bukan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. kita bimbang bila bawa hadis palsu takut termasuk dalam hadis yang Nabi kita bagi amaran man kazaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaluhu minan nar hadis mutawatir nabi kata siapa dia dusta ke atas aku mutaammidan dengan sengaja ambillah tempat duduknya dalam neraka dan ulama hadis kata ini bukan hadis ini bukan hadis ini hadis palsu kita duduk sebar lagi bulan ramadan mari sibuk duduk sebar duduk iklan kertas lekat di masjid imam-imam duduk baca atas masjid ah baca semayan tarawih malam ni boleh ni la ulama hadis dah putuskan ini hadis palsu kenapa kita nak sebarkan lagi jadi hentikanlah perbuatan ini memadai lah hadis yang sahih ini ghaniyun cukuplah kita satu galakan yang besar nabi kata sembahyang tarawih ghufiralahu ma min diampunkan dosa-dosa yang lepas jadi tak perlu lagi kita cari yang yang kalau doa boleh tahan ini palsu ha, nah, ini jadi masalah kita tapi masalah kita masalah masyarakat ni dia duduk di situ Dok pakai arwah dia hadis juga betul hadis dia ulama kata tak boleh pakai kenapa kita nak sebarkan lagi hmm. ahli majlis majlis patua pembagi nasihat jangan guna hadis ni cukup ni hadis dua ni hadis yang yang apa ni yang sahih muttafaqun alaih yakfi memadailah cukup jadi nasihat kita pada muslimin dan muslimat supaya tidak menggunakan hadis-hadis palsu untuk menggalakkan baca hadis palsu pun orang tak pergi juga orang pergi tak juga dia ajar hadis sahih ni sudah cukup jadi solat Ramadan ini dinamakan salat tarawih. Nabi tak nama akan tarawih. Mari mana solat pada malam Ramadan ini nama dia salat tarawih. Ambil di mana? Ha, kena tanya juga sumber dia. Ambil daripada ulama-ulama, orang-orang salafus salih di zaman dulu, di zaman sahabat, zaman tabi'in zaman dulu. Apabila mereka mendirikan salat tarawih, dia berdiri lama. Lama yutilun al-qiyam wa sujud panjang berdiri lama qiyam lama rukuk lama sujud lama jadi mereka salat empat rakaat dua rakaat assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terus lagi salat lagi Allahu akbar dua rakaat habis empat rakaat dia berhenti rehat ha, berhenti rehat tu lama tu kan dalam dalam perbincangan lepas kita dah sebut kan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut sahabat-sahabat sebut salatul laili masna masna dua rakaat dua rakaat jadi lepas empat rakaat dia orang berhenti lama ada dari riwayat lain mengatakan berhenti sekadar mana sekadar duduk di masjid nabi boleh pergi ke jabal Sila anggarannya pergi balik itu lebih kurang dalam 15 minit jalan kaki jadi dia berhenti rehat kalau dia letih penat mungkin dia minum air dulu sekejap itu mana tarawih maknanya berehat sekejap lepas tu baru dia sambung balik empat lepas tu baru dia witir itu maka dinamakan dia apa dia salatu tarawih ha, jadi kalau orang kata oh, zaman nabi tak ada nama tarawih sahih betul tapi mereka duduk di mana berehat maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam solat tiga malam kemudian nabi tak keluar kenapa dia bimbang takut difardukan ke atas umatnya yang memberatkan mereka bila fardu tarawih berat yang lima waktu ni pun sudah ramai orang tinggal kalau perlu lagi terawih susah hati maka Nabi kita bimbang dia tak salah berjamaah sehingga zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Umar panggil Ubay bin Ka'ab seorang salah seorang qari yang masyhur di zaman sahabat zaman Rasulullah lagi dia ni Ubay ni maka dilantik Ubar Ubay menjadi imam ketika itulah Ubay melakukan salat bersama dengan para jemaah jadi timbullah isu bilangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam salat sebelah rakaat. Jadi ada selepas waktu itu mari pula melampar ulama salat 23 rakaat. Jadi kita telah bahas panjang dalam siri yang lepas dalam sebuah buku yang ana baca gitu. Nama bukunya Masailu Salatil Lail, masalah-masalah yang membincangkan salat malam menceritakan kepada kita bahawa salat malam ini al-amru fi hadza wasi'. Jadi bebas, luas orang nak semayang sebelah rekaat 8 terawih, 3 witir, 11 cukup orang nak semayang 23 salah lah ikutlah sebagaimana uh, yang dia kuat nak salah jadi kalau ada orang yang kata aku nak semayang lama panjang berdiri pendek rekaat itu afdal ada orang kata aku tak telah berdiri lama nak banyakkan rekaat tapi pendek sikit bacaan pun tidak jadi masalah ulama' mengatakan al-amru fi haza wasi' jadi luas dalam masa ini jangan kita kelahi nak 20 nak 8 ikutlah terpulang masing-masing ha, jadi tapi kalau orang khilaf berkelahi oh ni nak 8 ni nak 20 maka kita klik yang asal itu lebih afdal balik yang asal yang Nabi kita buat itu lebih baik hmm. jadi kelahi tak mau yang kita naknya bersatu ha, jadi kita dah bahagian panjang tuan-tuan boleh dengar balik dalam rakaman kita dalam siri yang lepas bab yang ke-24 214 bab fadli qiyami lailatul qadri wa layaliha Bab kelebihan mengerjakan salat di malam Lailatul Qadar dan huraian mengenai malam-malam yang lebih diharapkan dapat menemui Lailatul Qadar. Allahu Akbar. Ini persiapan kita lah. Walaupun kita belajar hari ini bukan Lailatul bukan Ramadan tapi kena belajar sekarang kena ambil tarikh sekarang aku nak beri Laylatul Qadar Qala Allah Ta'ala Bismillahirrahmanirrahim Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar Surah Al-Qadar ayat pertama sehingga ke akhir surah Wama ma adraka ma Laylatul Qadar Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr jadi Allah Taala sebut di sini inna anzalnahu fi lailatul qadr kami turunkan al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar wa qala ta'ala inna anzalnahu fi lailatin mubarakah surah ad-dukhan ayat 3 sungguhnya kami menurunkan al-Quran itu pada malam yang diberkati tengok sekali Tuhan sebut malam Lailatul Qadar ayat yang kedua malam yang diberkati dalam surah al-Baqarah Tuhan sebut syahrul ramadan allazi unzila fihil al qur'an bulan Ramadan diturun padanya al-Quran jadi bila tengok ayat ni bila turun Quran sekali malam Lailatul Qadar malam yang diberkati Ramadan Orang yang pergi tanya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu tentang ayat tiga ni. Jadi jawab dia Abdullah tak ada bercanggah. Ayat ni tak bercanggah. Tiga tepat. Allah turunkan permulaan Al-Quran ni bila? Pada malam Lailatul Qadar. Apa dia Lailatul Qadar itu? Malam yang diberkati. Duduk di mana dia? Di bulan Ramadan. Cukup tak cukup? cukup lalat. tiga ayat ni menghuraikan satu sama lain layatul qadar malam ini berkati di bulan ramadhan sesama masalah nah, jadi ayat quran inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin dalam surah ad-dukhan hadis 1189 wa'an abi hurairata radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam aqal man qama laylatul qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi muttafaqun alaih Yani hadis tadi dua tadi umum man ramadhan ramadan sepanjang ramadan iman wa ihtisab hak ni khusus siapa yang berdiri pada berdiri bersalat pada malam lailatul qadar imanan wa ihtisaban beriman dan mengharapkan pahala maka diampunkan bagi dosa baginya dosa-dosa yang terdahulu subhanallah nabi kita buat tawaran sangat istimewa istimewa tak istimewa sangat istimewa diri lailatul qadar itu sangat besar kedudukannya ini tawaran istimewa ambillah kalau kita tidak kita akan terasa macam kecil apa tidak kecilnya kalau kita tengok malam lailatul qadar ramai orang duduk bincang duduk mengadu dia kata Ramadan awalnya ramai orang akhir tak ada orang tak tak? sepatutnya akhir lebih ramai kerana Lailatul Qadar duduk di mana duduk di akhir Ah kita dah masuk sepuluh akhir dia mula dah lah mula dah kail si, tak tukar lagi kerusi baru tak sampai lagi apa benda kuih tak buat lagi akhir tak pergi masjid lah bukan masa dia untuk kita leka Laylatul Qadar ni tuan-tuan tanda situ kenapa dinamakan Laylatul Qadar apa sebab dinamakan Laylatul Qadar ada dua wajah dua pandangan dua cara di sini yang pertama malam Laylatul Qadar maksudnya malam ditakdirkan ditakdirkan pekerjaan seorang manusia itu untuk setahun Malam Lailatul Qadar malam Allah Taala takdirkan setahun daripada kerjaan Bani Adam. Tengok dalam surah Ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatil mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim fiha yufraqu kullu amrin hakim. Pada malam Lailatul Qadar itu diputuskan semua perkara. Bila malam Lailatul Qadar Allah Taala sebuah fa'il ke malaikat. Hei malaikat ambil fail Muhammad bin Abdullah malaikat tengok oh tahun ni orang ni alhamdulillah sehat wal afiat dapat anak lagi dapat projek lagi suka dia ha, nah, itu dipanggil lailatul qadar Allah Taala serah fail untuk setahun malam ditakdir ditentukan jadi kalau orang itu mati dah tahun itu mereka ambil tak fire tengok masya Allah tiga bulan lagi nak mati jadi orang tu duduk berjalan atas muka bumi ini mereka tu tengok Allahu Akbar kalau orang berjalan pergi masjid banyak malaikat kata Alhamdulillah baguslah kekalkan prestasi biar mati dengan pergi masjid oh, tapi kalau nak mati malaikat duk tengok tarikh mati kita tiba-tiba kita duk main pergi sana sini lagi pergi pak maksiat lagi rugilah nah, itu dia panggil malam Lailatul Qadar jadi karena itulah menjadi satu kesilapan fakta mengikut Al-Imam Ibnu Kasir ketika menghuraikan ayat ini ayat suratul Dukhan ini fiha yufraku kullu amrin hakim ini Ibnu Katsir kata siapa dia baca ayat ini untuk malam nisfu sa'ban faqad ab'adan najah orang ini jauh dengan kebenaran nah, jadi inilah fakta yang perlu kita betulkan minta maaf lah ni doa oleh nisfu sa'ban kita dah do baca doa ni fiha yufraku kullu amrin hakim pada lah, Ibnu Katsir kata silap tempat kita bagi kata malam ni sebuah malam tukar buku tukar fail bukan ayat ini yang betulnya malam Lailatul Qadar ha, jadi punca kesilapan tu mari di mana lama dalam lah, mari tu kerana itu Ibn Qasir kata ada orang kata malam tu malam ni sebuah silap teknikal ha, jadi betul lah jangan baca ayat ni pada malam ni sebuah kita baca untuk malam Lailatul Qadar habis kita yang pertama yang kedua dinamakan Lailatul Qadar annazalika syaraf Lailatul Qadri ay lailatun zatu syarafin malam Lailatul Qadar artinya malam yang mempunyai kemuliaan kenapa li anna qadraha azim kedudukannya sangat besar di sisi Allah apa tak besarnya Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin Lailatul Qadar itu satu malam kita beribadah lebih baik daripada berapa hari? 1000 bulan. 83 tahun lebih. Besar tak besar? Sangat besar. Karena itulah gigilah kita. Kata ulama hadhihi lailalah khussat bifadliha hadhil ummah. Malam Lailatul Qadar ini ditentukan khusus untuk umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada riwayat menceritakan Nabi kita telah dibentang oleh malaikat umur umat-umat orang Nabi Nuh seribu tahun Nabi ni panjang umur beratus tahun orang ni beratus tahun bila mari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda akmaru ummati baina sittin wa Nabi kata umur umat aku ni di antara 60 70 betul tak masuk 60 orang panggil warga mah dah jadi anak tukar warga mah ni kepada warga kubur baru lebih betul-betul tepat. Pasal umur umur mati dah tu. Tapi orang tua kata jangan ustaz, berat sangat tu. Orang panggil warga emas tak apa dah kita tu ke warga kubur nak pula dah. Ha jadi janganlah kita pun pakai warga emas pun tak apa. Tapi ingat ke kubur sudahlah. Ah ha, jadi oleh kerana umur ni pendek maka macam mana? Nabi kata nahnu alakhiruna asabiquna yaumil al qiyamah. Kita orang yang keluar akhir di dunia tetapi as-sabiquna yaumal qiyamah orang yang terawal mengatasi umat yang terdahulu pada hari kiamat ingat tak ingat dalam cerita kita 41 kelebihan nabi tu 41 kelebihan jadi nak mengatasi orang dulu orang dulu panjang umur 80 tahun pakai baju besi pergi berperang kita 80 tahun mati macam mana nak lawan maka Allah Taala nak naikkan pakat umat ini diberinya Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. siapa dia beramal takdir Allah Ta'ala beri kepada kita dalam hidup kita ni sempat beramal 20 tahun Laylatul Qadar 20 tahun setahun 83 tahun 10 tahun berapa? 830 tahun 20 tahun 1600 dah lebih panjang pada orang Nabi Nuh jawab ni ha, jadi Alhamdulillah kata tuan-tuan Alhamdulillah Umur umat ni pendek tapi diberi Laitul Qadar Jadi siapa yang tak ambil kesempatan Laitul Qadar ini Inilah orang yang sangat rugi Rugi tak rugi? Rugi Apa tak ruginya? Tawaran begini istimewa Kita buat tak reti Allahuakbar Nak kata apa? Allah Ta'ala bagi hidayah Kita boleh bagi tahu je lah hmm. Hadis yang ke seterusnya 1190 Wa'ani bin Umar radhiyallahu anhuma أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواطعت في السبع الأواخر فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر متفق عليه داري ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر bahawasanya beberapa orang lelaki daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam diberitahu dalam mimpi mengenai tibanya Lailatul Qadar itu pada malam tujuh yang terakhir. Malam tujuh yang terakhir yang dimaksud ialah malam 23 sampai malam 29. 23, 25, 27, 29. Itu mana tujuh akhir. Jadi bila sampai cerita ni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, "Ura ara ru'yakum qat tawata'at." Nabi kata aku lihat mimpi-mimpi kamu semua tu hampir sama. Orang ni wayak macam ni, orang ni cakap macam ni ai. Nabi kata mimpi hampir sama, iaitu itulah tujuh yang terakhir. Maka barang siapa hendak mencari Lailatul Qadar itu, hendaklah ia mencarinya pada tujuh yang terakhir. Nah, jadi, tujuh yang terakhir dalam hadis ni muttafaqun Alaih. قال ينكدون وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان متفق عليه عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم برعت كافي بعد رمضان الله صلى carilah lailatul qadar itu dalam 10 yang terakhir yakni antara malam 21 sampai malam 30 dari bulan Ramadan. Ha nah, jadi ayat hadis ni menceritakan dekat satu sama lain. Wa anha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala taharraw lailatul qadri fil witri min al asril awakhir min Ramadan rawahul bukhari dari Aisyah juga katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda carilah Lailatul Qadar itu dalam malam ganjil daripada 10 yang terakhir dari bulan Ramadan yakni malam 21 23 25 27 29 kita bahas sikit tentang ini duduk mana Lailatul Qadar jawabnya Lailatul Qadar ni duduk di 10 terakhir Ramadan confirm 10 terakhir peringkat awal Ramadan awal Islam Nabi kita mula aktikah 10 awal tak jumpa 10 yang tengah tak jumpa akhir juga Nabi kita aktikah 10 yang terakhir maka pada waktu itu jumpalah dia 10 yang terakhir kemudian mari pula ada sahabat kata aku mimpi 10 tujuh yang terakhir ada pula Nabi kata taharau lailatul witri carilah pada malam ganjil 21. 23 sehingga 27 29 jadi yang kita naknya yang confirmnya duduk di mana 10 yang terakhir jadi tak payahlah kita duduk korek lagi Hai, malam ni tidak malam bitir ni malam ni tidak malam ganjil ni malam 22 ni tak payahlah lah jangan, jangan macam tu 10 hari je ibadat terkena layatul qadar kita dapat apa 83 tahun gandaan naik, lonjok naik 83 tahun Nah, jadi pada malam tersebut buatlah yang terbaik untuk diri kita. Malam-malam 10 yang terakhir kalau tak kuat juga semangat, malam yang ganjil di 10 terakhir kelebih-lebih lagi pada malam 27 Ramadan karena ada juga para ulama mengatakan arja Lailatul Qadri fi sab'i wa 20 malam yang sangat diharapkan Lailatul Qadar itu yaitulah pada malam 27. Ha, nah, jadi kita cubalah hidupkan malam-malam yang terakhir ini kalau tidak kita akan terasa di mana kedudukan kita. Kita akan terasa lemah sepanjang tahun 300 hari tak ibadat. 10 terakhir Ramadan yang diberi tawaran yang begini besar, tawaran istimewa yang terbuka kita tak mampu nak berdiri. Berasa besar ke kecil kita dengan Allah. Ha, tuhan tuan-tuan letak dalam kepala kita, aku ni kecil ke besar. Tawaran istimewa ni, tawaran Allah. Tuan-tuan tak -tuan tengok sendiri lah kita sebagaimana yang anda selalu sebut dalam ceramah-ceramah kita tazkirah kita di bulan Ramadan bandingan yang cukup simple apa dia bandingan seolah-olah kita ni kerja di pejabat bos kita kata Muhammad aku duk fikir nak bagi naik pangkat awak ni nak naik grade sikit lepas dia kata macam tu dia senyap tak kata apa kita duk mikir ai betul ke bos aku ni nak naik pangkat ni macam main-main je nak balik cerita kat isteri kat rumah pun rasa biar dulu aku macam tak jadi je tetapi kalau dia kata aku nak naik mempangkat pangkat uh, isi borang aku nak hantar pergi kursus oh belum balik rumah lagi telefon ke bini cik adik buatlah sikit jamuan saya nak naik pangkat berasa tak berasa bila mari Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala bagi tawaran istimewa kepada kita istimewa tak istimewa istimewa nak beri kepada kita pahala yang begini besar tawaran yang begini besar habis iza ja'a ramadhan sufidati syaitin bila mari bulan ramadhan syaitan-syaitan diikat dibelenggu habis mu dengan nafsu je lawan ha, barulah kita terasa eh aku ni Tuhan nak bagi sungguh sebab dulu duk berlawan dua lawan satu lawan kita lawan nafsu lawan syaitan hari ni syaitan tak ada nafsu je ada lawan one by one kalah juga memang tak standard ha, kalau kalah dua lawan satu kita rasa eh dua lawan satu boleh tahan ini satu lawan satu kalah juga macam mana nak buat ha, terasa tak terasa kita barulah kita terasa kita pergi pada hadis yang seterusnya wa an aisyah radhiyallahu anha qalat Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan ahya al-laila wa ayqaz ahlihi wa jadda wa shadda al-mizar muttafaqun alaih. Dari Aisyah katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila telah masuk 10 hari yang terakhir dari bulan Ramadan maka Rasulullah menghidupkan malamnya. Apa hidup dengan apa? Yakni melakukan ibadat pada malam itu, bersungguh-sungguh ibadat. Tak tak ada lagi dah dan mengejutkan isterinya Masya Allah balik rumah dia isteri dia bangun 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 semua bangun bertahajud ha, kita boleh buat tak pula kejut isteri sekali ni kanya cabar di bini tebalah, gerak aku awal-awal lagi aku tak bersawar lagi ni ha, sudah lagi kita pula kena pakat baiklah buat perunding MOU malik-malik kita gerak dia bersungguh-sungguh dalam ibadat dan menguatkan ikatan kayunya ha. kuat ikatan kayu itu maksudnya adalah sebagai kata kinayah kata kata pinjaman sindiran yakni menjauhkan untuk berkumpul dengan isteri malam sepuluh akhir tak capur dengan isteri dah dia ya. pakai duduk di masjid beriktikaf Allahu akbar wa anha qalat kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi ramadhan ma la yajtahidu fi ghairihi wa fil ashril awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi rawahu muslim dari Aisyah radhiyallahu anha juga katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersungguh-sungguh dalam beribadat dalam bulan Ramadan yang tidak demikian bersungguh kalau dibandingkan dengan bulan lain. Bulan Ramadan terus. Juga lebih-lebih lagi dalam 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Rasulullah bersungguh-sungguh kalau dibandingkan dengan hari-hari Ramadan yang lain. Habis. Mari nampaklah galakkan Nabi kita sendiri dia subuh kita buat dan dia sendiri melaksanakannya dengan cara yang begitu hebat. Wa anha qalat qultu ya Rasulullah araita in alimtu ayya lailatin lailatul qadri ma aqulu fiha Qala quli Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anni Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun sahih dari Aisyah katanya saya berkata wahai Rasulullah bagaimana ke pendapat tuan jikalau saya mengetahui dapat alu, dapat kesan tanda-tanda malam Laitul Qadar jadi malam ni kita dapat tengok eh Laitul Qadar malam ni dengan udaranya rasa sejuk macam-macam lah yang disebut oleh para ulama apakah yang patut saya ucapkan pada malam itu aku nak kata apa Rasulullah malam tu saya nak kata apa jawab baginda ucaplah Allahumma cuba ikut sekali Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni fa Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni fa artinya ya Allah sesungguhnya engkau lah maha pengampun suka memberi pengampunan maka ampunilah saya ha, jadi doa ni Nabi kita ajak kepada Aisyah untuk dibaca pada malam Lailatul Qadar jadi kita baca bila-bila pun tak menjadi kesalahan hadis ni diwayat oleh Imam At-Tirmizi dan dia mengatakan hadisun hasanun sahih ha, jadi kita tengok belajar sikit ini kelebihan Aisyah radhiyallahu anha apa makna al-afu Allahumma innaka afuun ya Allah engkau ni seorang yang pengampun pemaaf apa makna pemaaf maaf ni maknanya kalau orang bersalah kita maafkan dia kita lepaskan dia jadi kata ulama al afu Ya'ni al afu ma'al maqdirah apa makna maaf maaf kita biarkan dia kita maafkan dia dalam kerana kita berkuasa orang ni buat salah kita mampu nak balas tapi kita biarlah saya maaf itu makna afu Allah subhanahu wa ta'ala maha berkuasa dia tapi oleh kerana dia ni bersifat dengan afu suka maaf hamba-hamba dia yang buat salah dimaafkan itu makna afu mana kita maaf dalam keadaan kita berkuasa jadi innaka afuun engkau ni sangat pemaaf ya Allah Tuhibbul afwa Suka mengampun Maka ampullah dosa kami nah, Jadi kita bangkit dulu Bangkit macam mana? Bangkit Mu ni seorang pemaaf Maaflah kepada kami nah, Jadi itu dia panggil Maka doa yang afdal yang Untuk kita baca pada bulan Ramadhan Allahumma innaka afu'un Tuhibbul afwa Fa'fu'anni nah, InsyaAllah kita akan masuk pada Bak lain pula Babu <tuhibbul> fadlis siwak Wa khisalil fitrah Bab fadli siwak wa khisalil fitrah ini bab kelebihan bersugi dan sifat-sifat uh, fitrah kejadian asal manusia insyaallah kita akan sambung dalam perbincangan kita yang akan datang subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain alhamdulillah rabbil alamin